Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua dan selamat tengah hari, salam keluarga Malaysia. Dan hari ini kita dapat tengok ramai yang keluar masuk-keluar masuk, masuk yang hari yang sibuk. Dan walaupun kita di depan ini ada yang bergerak ke sini, tapi saya percaya uh, kita juga berjalan langsung secara online untuk mendapatkan ilmu yang walaupun saya bercakap sekarang ini, mungkin akan didengar mungkin lagi 3 hari, 4 hari. Yang penting malam itu dapat disampaikan. Baik, saya tengok um, sebenarnya saya terima banyak sekali soalan daripada followers saya di Instagram, di Twitter, di Facebook semua yang mana ramai yang merupakan anak-anak muda yang 20-an kadang-kadang saya tak sempat untuk balas reply satu demi satu kerana soalan yang begitu banyak dan saya melihat bahawa kita masih lagi dalam dunia yang mencabar sebab masih dalam lingkungan endemiknya dan bimbang dengan pelbagai mutasi dalam varian dan semuanya dan saya cuma nak rumuskan ini uh, tahun yang ke-18 saya di TV3 bermaksud kalau orang tanya apa first job anda? Mungkin ada orang yang kata, okay, first job saya kerja ni. First job saya kerja ni. Tapi saya tidak. Saya hanya kerja di tu tiga sahaja. My first job until now, dalam masuk 19 years, kerja saya hanyalah di tu tiga. Daripada budak-budak biasa kepada dah masuk tahun yang ke-19 tahun depan. Dan sebagai permulaannya, saya nak ceritakan tentang karya saya dulu. Yang mana saya sekarang ni sebagai private eksekutif di Jabatan Kandungan Islam untuk TV3 dan saya pun dalam proses bersiapkan diri untuk keluar syuting yang mana tahun depan Ramadan tapi sebenarnya biasanya kalau kami Ramadan persiapannya memang awal dan saya pun sepatutnya kami terbang ke luar negara untuk syuting Jar Rasul tetapi disebabkan masih lagi dalam situasi yang tak menentu kami masih teruskan kesenambungan daripada tahun lepas untuk Jar Rasul tetapi konsepnya rakaman di Malaysia tentang ulama di tanah Melayu Baik, um, apa seronok yang jadi reporter ataupun wartawan macam saya ni Yang mana saya pun study dalam bidang, okay, kalau ikutkan Background saya di sekolah menengah dalam bidang sains Matriculasi pun bidang sains Tapi saya sejak sekolah rendah lagi Memang nak masuk ke menjadi bidang wartawan penyiaran Ya, yeah. Cuma saya masuk sekolah sains sebabkan result ya yeah. uh, mungkin Result as, uh, UPSR waktu itu semua A, uh, PMR pun semua A. Dan ketika tamat um, di SPM pun, saya mendapat anugerah untuk pingat emas. Dan lepas matrikulasi, saya masuk ke bidang komunikasi, filem dan penyiaran. Dan bayangkan uh, ketika saya di USM, daripada 6,000, 7,000, 8,000 graduan yang berkomunikasi, saya telah pun dipilih sebagai penerima anugerah pingat emas. Bermaksud, kalau sebut tentang zaman universiti, saya rasa saya dah dapat semuanya. Uh, banyak pencapaian uh, seperti memenangi pelbagai anugerah di peringkat antarabangsa ataupun uh, kebangsaan dalam bidang yang seminar lah, bidang pantun contohnya menjadi uh, pemuniti terbaik kebangsaan dan sebagainya. Okey baik um, ada orang tanya sebab yang tanya saya ni mereka ni uh, datang dengan kosong sebab tak boleh ya sebab walaupun saya masa tu zaman Nokia 3210 <laughs> uh, masa tu mana ada teknologi apa tahu saya grad tahun 2003 dan lepas daripada dapat uh, masa tu memang telefon pun boleh kita buat baling-baling je. Tak ada teknologi langsung. Semuanya memerlukan kerja keras yang begitu berdalam. Tak seperti hari ini. Jadi uh, saya beruntung kerana lepas saya graduate, saya masuk pelbagai pertandingan sebenarnya. Sebab saya more to talent uh, masuk pelbagai pertandingan dan menang. Dan waktu itu kalau kita keluar TV pun banyak uh, publicity yang kita terima. Lepas saya menang, ada kerajaan tim Merdeka, Saya dapat bekerja di 23. Dan saya antara siswa yang bersyukur kerana tak sempat untuk menganggur waktu itu. Jadi terus kerja di Sri Pentas, dan bila nak masuk TU3 pun, saya cuba-cuba untuk mengasah pengalaman untuk cari juga pekerjaan lain, bukan untuk cari kerja, tetapi lebih kepada nak rasai suasana untuk dapatkan interview itu uh, walaupun dah dapat kerja di TU3 Jadi bermula 2003 sampai sekarang, dah nak masuk 2022 nak masuk ke tahun yang ke-19 di Sri Pentas dan dulu ketika zaman kampus Uh, saya dapat peluang untuk pergi present di luar negara Seperti di Amerika, Australia Tapi tak boleh sebab apa? Kalau anda masih ingat tentang September 11 Jadi nama saya pula Ahmad Fitri kan Ahmad jadi memang travel ban Jadi masa itu tak dapat peluang untuk ke overseas Dan bila masuk 23 baru pertama kali dapat fly ke overseas Dan cuba teka apakah assignment pertama saya ketika berada di Sri Pentas. Orang lain mungkin seronok pergi London, Paris Tapi my first assignment buat tentang liputan tsunami Aceh Kebetulan Disember dah masuk tahun ke-17 tentang tsunami di Aceh yang menjadi satu fenomena menggemparkan 200,000 ribu orang terkorban. Dan bayangkan sebagai seorang wartawan junior, our first assignment untuk ke Oversea buat liputan tentang tsunami. Jadi, uh, memori yang tak dapat lupakan. Okey, dah lepas kerja hampir uh, 20 tahun di T3, ya, yeah? Tua di TU3, membesar di TU3 daripada budak-budak sampai kepada bapa orang anak empat hanya di Sri Pentas. Sri Pentas is my campus. Campus life selepas USM ialah Sri Pentas TU3. Sebab daripada kerja TU3, saya dapat peluang untuk buat macam-macam liputan tugasan dan termasuklah dapat uh, buat tugasan luar negara. Dan sehingga kini uh, dah terbang ke hampir 70 negara. Membuat pelbagai liputan ya. daripada sejauh USA sampai ke Afrika semua, Tanzania, Sudan dan tempat-tempat yang lain Dan uh, tengah prepare untuk jejak rasul musim yang terbaru Jadi ada orang katakan uh, bila masuk bidang penyiaran ni saya nak komen sikit tentang upgrade skill ni uh, Ramai budak praktikal yang saya jumpa macam-macam kerana Ada yang masuk hari ni, esok nak cari tak jumpa sebab tengok ada nota dekat papan tanda Saya dah berhenti uh, sebab tak tahan sebab mereka masuk dalam bidang macam communication memerlukan uh, semua nak kerja macam masuk pukul 8 balik pukul 5. Come on this is journalism bukan macam tu ya. Uh, jadi dalam bahasa yang mudahnya kalau masuk bidang wartawan penyiaran ni uh, tidur di situ, makan di situ, berkampung di situ. Uh, jadi kalau jenis yang macam nak kerja manja-manja... memang uh, broadcasting bukanlah kerja anda. Okay, yang saya kesian juga dalam dunia broadcasting ni dulu saya tengok uh, banyak media dan sekarang pun berlaku Uh, digital ya. Yeah. Industri ini berkembang tapi makin mengecil. Sebab apa? Sebab kalau dulu kita perlukan ramai tenaga kerja. Sekarang ni semuanya menguncup dan lebih kepada outsourcing. Okay, let's say di katakan company A ni cuma ada lebih kurang uh, 20 orang tetapi mereka boleh buat konsep outsourcing. Jadi, okay, kalau nak projek ni, buy projek. Uh, kalau dulu saya tengok, uh, Mescom tak seramai pada hari ini. Sekarang ni, mana-mana universiti ada budak Mescom. Sedangkan, yang diperlukan dalam mainstream media berapa orang je kan? Tapi yang graduate setahun cukup-cukup ramai. Ke mana mereka pergi? Jadi ada yang menaruh harapan kalau study bidang ni, kena kerja dalam bidang ni. Tapi zaman telah pun berubah ya. Okey, uh, pada tahun 2000, kalau saya tanya anda, apa pekerjaan yang akan sukses lagi 10 tahun? Maksudnya, kalau soalan tahun 2000, 2010, apa pekerjaan yang akan sukses? Jawapannya <laughs> belum wujud lagi. Saya hadiri satu seminar mungkin lima tahun lepas, saya tanya apa pekerjaan yang menarik lagi lima tahun? Jawapannya, pekerjaan tu belum wujud lagi. Sama ketika kita zaman sekolah, pernah tak dengar perkataan seperti Instagram ke TikTok kan? Tak pernah dengar lagi. Rupa rupanya pekerjaan tu wujud lebih kurang lima atau sepuluh tahun lagi. Ada pekerjaan yang dulu dia sensasi, dah macam tak wujud lagi. Kalau dulu kita tengok ada jenama yang hebat ya, Ya, Contohlah macam dulu orang ambil gambar guna kodek kan sekarang ni Apa jadi kepada itu? Semua menuju kepada digital Okay, uh, pengalaman saya juga tentang pelajar yang baru graduate terutamanya Ada yang memang bagus Tetapi, uh, itulah macam-macam perangai Ada yang tewas dengan uh, Yang pertama, tewas dengan cinta uh, Maksudnya, bercinta <laughs> Jadi, boyfriend tak bagi kerja sampai lewat malam Sedangkan journalism ya, kena stay, kena cari maklumat di tengah-tengah malam Okay, yang... Yang kedua mungkin kerana faktor kesihatan. Ada yang hebat tapi sayang sekali diuji dengan masalah kesihatan. Jadi kesihatan sangat penting. Ada yang masih lagi muda tapi uh, tak boleh buat tugasan macam apa kerana ada kencing manis, ada darah tinggi Tiba-tiba ya? nak buat nak buat tugasan yang perlukan kita mencari uh, katakan 999 jenayah. Jadi kalau berkan ke jenayah kena ada orang yang tough jugalah ya. Tak boleh ada buat liputan tentang jenayah tapi macam bila nampak penjenayah macam Assalamualaikum penjenayah macam tak boleh macam tu ya. Kena ada dia punya karakter. Jadi jangan bimbang kita perlukan kepada karakter. Okey kita tengok macam ni adik ni cantik mempesona. Jadi dia boleh dibentuk. Ah, ha, ni nampak ni sesuai untuk buat program kewanitaan, program Nona. Contoh uh, saya tengok pelajar praktikal yang berjaya, Hawa Rizwana. Ya. Uh, pelajar praktikal dia tapi kita tengok oh ada potensi boleh dicantikkan uh, jadi lebih menyerlah. Okey, ada orang yang memang uh, dia minat dalam bidang solekan make-make tapi kena buat program sukan macam mana? Okey. Jadi the most important thing dalam career adalah ada jiwa. Okey, ada orang memang okey, bayangkan kalau adik nama apa? Okey, eh, dalam bidang apa? Sains politik. Bidang politik ke? Okey, dia minat sains politik. Kalau awak dapat kerja, tak dapat bidang tak dapat kerja dalam bidang politik, nak kerja apa sebenarnya? Bisnes. Okay. Bermaksud, uh, ramai yang kata, okay, saya belajar ni, nak kerja bidang ni. Dah tak wujud, ya. Sebab zaman sekarang ni, kampus, university adalah tempat untuk mencari ilmu je. Bukan tempat yang betul-betul cari kerja. Cari kerja ni, mungkin anda kena gunakan rajin-rajin masuk training itu, training ini. Di situ bakat akan terkesan. Okay, uh, ada orang yang dapat kerja berpandukan kepada talent, dia bakat. Okay, dia tengok dia ni, uh, result macam so-so je. Tapi bila dia interview tu, dia tengok, eh budak ni pandai sukan lah. Nanti boleh wakili organisasi kita dalam bidang sukan. Okay, ada orang yang macam saya tengok, oh dia datang dengan result yang dia punya resume memang impressive. Tapi bila tengok jumpa daripada depan memang, eh tak tak selari, tak senada. Dia punya resume itu tidak menggambarkan realiti siapa dirinya. Walaupun ada yang memang result gempak, tapi bila suruh bercakap untuk menghuraikan, uh, tidak ada capability untuk menghuraikan. Okay. Jadi uh, untuk masuk ke bilik interview ni pun satu cabaran juga. Resume itu hanya sebagai satu uh, plus point saja. Yang menjadi USP utama, unique selling point utama ialah bagaimana anda berkomunikasi. Bila anda bekerja, nanti anda juga akan uh, mungkin akan mewakili organisasi ya, syarikat anda. Bayangkan kalau anda terpilih walaupun junior tapi kena present syarikat anda. Saya daripada syarikat A. Jadi bila kita meeting ke apa semua, oh, kita tak ada karisma credibility. Jadi sama seperti dalam apa jua bidang, kena ada elemen uh, CCI ini, iaitu yang cooling, yang coming, yang inviting. Kalau siapa ada bakat suara tu, mungkin satu plus point. Okey, bayangkan kalau saya mewakili syarikat, akan menjadi presentation di depan ini. Kalau saya kata, hari sekalian kita umumkan ketibaan Perdana Menteri Malaysia untuk bersama dalam pelajaran keluarga Malaysia. Tapi kalau kita tak ada suara, kita tak ada satu a persona yang impresif ya. Yeah? Okey, baik. Uh, mungkin slide ni terdapat mainkan saja. Uh, sebagai penghias ya. Yeah? Sebab saya bayangkan ramai yang sedang bergerak semua. Okey. Lagi satu saya tengok uh, ada orang yang amat mementingkan kepada work life balance. Ada kerja yang susah nak dapat perkara yang berkenaan. Okey, saya tanya kepada saudari yang uh, Face mask warna purple tak siap saya? Putih ke purple? Okay. Datang sebagai pencari kerja ke? Sebagai model ke apa ni? Okay, baik. Uh, jadi, semua orang. Uh, saya Kalau boleh nak interaksi, saya dapat feedback kan? Daripada situ senang kita nak komunikasi. Izinkan saya untuk memegang phone sebab uh, banyak soalan juga yang saya terima di phone. Okay. Uh, okay. Ada orang yang ketika zaman kampus, mungkin anda dah lalui ataupun saya tengok ada yang senior di sini. Dia suka tukar-tukar course ya. Dia tengok macam course ni dia kata tak ada masa depan. Masa depan zaman sekarang ni sangat complicated sebab dalam masa tiga tahun boleh berlaku masa depan. Okay, anda first year, benda yang bila anda masuk nanti third year, benda tu dah mungkin akan lapuk ataupun obsolete dah. Teknologi bergerak dengan sangat-sangat pantas sebab saya pernah ada, ada meeting dengan ramai ya saya ni juga jadi MC untuk pelbagai majlis. Saya tengok ada yang orang veteran um, bila dia buat running order ataupun kertas perbincangan dia tak gunakan uh, komputer ke apa semua. Dia masih guna tangan <laughs> sebab tak biasa untuk buat benda-benda macam um, Microsoft ke apa semua tak ada. Semua guna tangan. Sebab jadi dia takut untuk bergerak dengan teknologi. Okey, lagi satu bahayanya sekarang ini sebab industri yang berkaitan dengan data dan digital ni sangat-sangat hebat berkembang. Ada saya tengok budak-budak yang mungkin siswa lah, bukan budak-budak. Sebab isu bila sebut budak-budak ni macam sensitif lah juga eh. Sebab macam saya pengalaman saya terima perwakilan dari Indonesia. Jadi mereka datang, ada wakil yang jemput. Jadi Pak Gad ni pun beritahu lah, ni budak-budak Indo dah sampai ni. Jadi bila sebut budak-budak tu maksudnya macam diperbudakkan. Uh, bukan. Dia macam sensitif sikit lah. Okay, Budak-budak Indo dah sampai ni, kita bawa pusing-pusing tu. -pusing tak buka lagi counter. Pusing-pusing. Pusing-pusing ni macam pening-pening buat apa ni? Eh? Uh, berbaksud ada communication barrier di situ. Okay, uh, soalan yang berikutnya. Okay. Daripada seorang yang saya tengok, ketika saya first year, dia ni third year, Cik Izzat Raya ni. <laughs> Okey, 75 majikan lebih uh, dan lebih 4,000 peluang pekerjaan menanti untuk membantu rakyat membina semula kerjaya dan kehidupan selepas pandemik. Semoga dapat sesama membantu anda semua. Itulah dia. Saya tengok ada yang memang sukses. Contohnya macam dia ni study dalam bidang matematik tapi jadi uh, orang yang hebat dalam industri perkahwinan ya. Tiba-tiba uh, kolaps -tiba uh, COVID melanda, orang tu dah tak boleh buat industri tu lagi. Dan menyebabkan dia terpaksa ramai yang gulung tikar. Sekarang ni, masa untuk kita gulung tikar dah habis. Masa untuk membentangkan kapet merah kepada kerjaya anda. Yang paling penting sekali, anda kena jaga kesihatan. Sebab ada yang macam anda diterima kadang-kadang bila faktor kesihatan tak okey, tak dapat melalui pekerjaan. Okay, soalan daripada adik ni uh, yang dirasakan namanya. Katanya, dia dah tiga kali tukar course di universiti. Nah, jadi, semuanya secara online. Jadi, alangkah nikmatnya, kita dapat bersama bersemuka kerana di situlah letaknya bidang yang memerlukan praktikal ataupun hands-on. Itu yang paling utama. Okay, bayangkan kalau anda dapat uh, peluang untuk interaksi. Kalau ikutkan dulu-dulu, kita nak graduan yang memang global. Sebagai contohnya, kalau saya tanya adik ni nama apa ni? Okay, Naufal. Naufal pelajar tahun akhir. Naufal contohnya, okay, uh, belajar di UIA. Kalau saya tanya, eh hey, lo, Naufal kat mana? Uh, dia tengah conference dekat Hong Kong. Ataupun, uh, dia kena banyak interaksi. Saya tengok sekarang ni, uh, ada pelajar yang hanya hebat di TikTok. <laughs> uh, tetapi tidak dalam realiti pekerjaan. Jadi, membina kematangan melalui pekerjaan anda dan juga membina kerjaya yang anda cintai. Okey, saya tanya kepada Naufal, Bagi dia yang paling pegamat kan? Okey, kalau anda gaji bagus tetapi tak ada life, okey tak? Sebab semua orang mahukan work-life balance. Nak tak kerja yang gaji okey, tetapi tak ada life. Okey, macam mana? Test, test. Okay, Assalamualaikum. Uh, terima kasih Abang Fetri. Uh, um. jadi sekali lagi lah, nama saya Naufal. Uh, untuk berkenaan tentang soalan Abang Fetri tadi, sama ada pekerjaan yang boleh dikatakan waktu dia sempit lah tapi gaji besar kan personally lah, uh, there's no right or wrong tak ada betul tak ada salah, tapi dalam pandangan saya sendiri, saya lebih mementingkan uh, waktu yang stable sebab duit tu boleh cari uh, kalau kita dah ganggu mental health masa bersama keluarga dengan orang tersayang pun tak ada pun susah juga. Duit bukan segala-galanya lah tapi duit boleh dicari. Jadi Siap saya uh, dari dalam bidang sains politik kan. Ah uh, ya betul. Okey kalau tempat dengan ahli politik mereka ni setiap hari ada aktiviti awak kena ikut. Macam mana tu? Jadi siang malam kerja kena standby eh, sebab politik ni memerlukan kepada pelbagai uh, ya konflik, pelbagai program. Macam mana tu? Dan sains politik tetapi tidak sedia untuk luangkan masa. Nafal Uh, pertama sekali saya uh, ceburi bidang sains politik ni kerana minat ingin tahu tentang politik okay. Sebab okay. biasanya kita tengok dalam berita ada isu tu, isu ini dan sebagainya kan hmm. Tapi bila saya dah start belajar sains politik sebenarnya dia lain dengan apa yang politik semasa ditayangkan hmm. uh, Jadi pertama sekali saya boleh katakan saya pun tak bersedia untuk uh, masuk campur dalam politik yang sebenarnya lah Hanya untuk hmm. sebagai ilmu saja di masa akan datang Okey, baik. Terima kasih. Sebab ketika saya mula-mula bual bakat-bakat baru dalam bidang... Uh, saya ambil bidang penyara, bidang saya saja. Contohnya macam kita buat uh, audition ke ataupun sesi interview ke. Ada yang masuk dengan resume yang mantap yang saya cakap tadi. Tetapi tidak ada C. C yang pertama, tidak ada kompetensi. Dia tanya bidang yang dia, bidang yang dia belajar tapi dia pun macam... Tak sure, tak pasti. Muka belum. Okay, yang kedua, si tadi uh, communication. Yang kedua, kompetensi. Yang ketiga, credibility. Kata, awak ni akan mewakili organisasi yang awak kerja. Tapi kalau awak ni dihantar untuk mungkin bermesyuarat ke, untuk present apa-apa ke, macam tak mencerminkan uh, integriti dan credibility syarikat yang diwakili. Okey, betul lah kalau anda belajarlah bidang A, tapi ada bakat dalam pelbagai. Saya tengok tadi uh, yang saya ceritakan, ada orang yang macam kerja dalam bidang sains matematik, rakan terdekat, tetapi memilih bidang dalam penerbangan ya ada rejutera yang ambil bidang penerbangan sebelum ini pun ada yang terpaksa berhenti kerana situasi pandemik tapi mereka ni ada bakat yang lain uh, sanggup mereka latih semula diri ada yang tiba-tiba membina keuntungan ya gaji sampai uh, pendapatan mereka mungkin sampai revenue mencecah sampai 50000 sebulan dengan berniaga sesuatu yang luar biasa makanan tetapi makanan yang mendapat sambutan Daripada gajinya dulu uh, mungkin dalam um, 40-50k sebab senior pilot kan dengan pelbagai lagi dia punya tu. Okay. Uh, pandemic, berhenti dan dapat balik amount yang sama dalam environment yang sama. Ada setengah orang dia memang tak boleh buat kerja tu. Kerja lain dia hanya buat kerja yang sama sahaja. Okay. Contohnya uh, saudara pencari uh, cari kerja juga kan? Ataupun nampak macam askar. Kan? Boleh saya temubuh sekejap. Okey. Okey, uh, berapa usia namanya? Okay, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Nur Akmal, eh. Umur 21. 21 masih belajar? Uh, Okey, saya dah habis belajar dah. Sekarang hmm. ni saya dengan cari kerja. Uh, diploma apa ambil? Apa degree ke diploma? Macam saya baru lepas STPM. STPM. Okey. Jadi kerja dulu ataupun memang memang nak kerja dulu kemudian sambung ijazah kemudian? Okay, untuk sekarang ni macam saya ada masalah kewangan sikit so saya saja mm -hmm. stop kerja dululah kalau ada rezeki nanti saya akan okey mm, bidang so, apa yang di... awak uh, inginkan sebenarnya okey jujur macam bidang saya ni saya minta, in, minat interior designing ah bahagian reka cipta ke mm. bidang kemahiran semua okey dan tadi saya tu kan ada cerita tahun 2006 lah masa tu kan kita belum wujud Facebook lagi tapi internet dah ada ada seorang kenalan ni, dia sengaja iklankan tentang dia punya decoration lah dekat internet kan masa bantu. Masa tu tak ada Facebook, Instagram semua tak ada lagi. Jadi uh, kebetulan ada orang dari Timur Tengah yang perasan tentang keunikan dia punya design tu dan dapat order uh, sampai uh, dua kontainer untuk diterbangkan ke negara berkenaan. Jadi teknologi zaman sekarang ni, umpama lautan ataupun sungai, jadi kita terpulanglah nak ambil yang mana. Sama ada nak ambil ikan ataupun sampah. Uh, sebab itu teknologi zaman sekarang. Maklumat terlalu banyak. Tetapi dalam maklumat yang banyak ni, mungkin ada yang bernilai seperti ikan. Ada yang hanya bernilai seperti sampah saja. Okey. Sebagai pencari kerja, apa yang paling membingungkan anda? Mal. Ah uh, boleh ulang balik soalan itu. Sebagai seorang pencari kerja, okay. benda apa yang anda rasa macam bimbang dan runsing? Hmm. Okey. Benda yang paling bimbang biasa macam Sekarang ni saya tak ada pengalaman apa-apa okay. And uh -huh. banyak dalam bidang pekerjaan Mereka nak pengalaman Macam kita tak mula bekerja Macam mana nak ada pengalaman uh -huh. So basic yang kita ada macam kerja Okey lah macam bagian F&B uh -huh. Marketing ni semua kan And uh -huh. dekat situ kita punya masa pun dah habis Dengan keluarga uh -huh. Dekat situ memang kita kesempitan waktu lah And gaji pun tak seberapa sangat uh -huh. So bila kita nak apply untuk kerja yang macam pekerjaan 8 jam hmm. And office hour kan Kita perlukan hmm. pengalaman Perlukan apa tu hmm. Macam pendidikan dalam bidang tu macam, macam awak sendiri uh, Orang yang jenis uh, 96 kerja Ataupun Flexible Okay macam saya ni jenis Flexible hmm. Tapi kalau boleh Saya nak jenis macam 96 lah Ada time tu Untuk time management Untuk diri saya sendiri hmm. ha. Okey, dan ada juga surah daripada kaum Hawa yang tadi tu, saya tak dengar tadi. Surah yang saya tanya tadi. Ah, uh, buat tadi kita terbatas sikit ya. Yeah. Hmm. Hello, okey. Okey. Uh, datang sebagai cari kerja ke sebagai uh, apa tadi? Visitor je. Visitor. Uh, oh, yeah. tapi memang memanglah kerja dah mantap lah. Tidaklah saya student, You're student Yatim Okey, ambil kursus apa? Kursus pengajian bahasa. Bahasa apa tu? Bahasa Melayu untuk komunikasi profesional. Okey, jadi apa perancangan kerja anda? Um, mau jadi human resources. Sumber manusia? Ya. Yeah. Okey, itu dalam minor ke apa? Atau memang tak ada kaitan? Tak ada kaitan. Tak ada kaitan. Okey, apa istimewa dunia, dunia human resource ni? <laughs> uh, apa dunia? Dunia hmm. dia? Hmm, belum tahu, sebab baru search. Okey. <laughs> Contoh individu yang belajar bidang ini tapi dia punya impian dalam bidang yang berbeza, ya? Ya. Yeah. Okey, semoga baik-baik <laughs> saja untuk anda. Baik, right, terima okay, kasih. Okey, um, sambil-sambil itu kita boleh main dia slide sampai ke hujung-hujungnya. Okey, dan uh, memanglah saya tengok rasanya memang sangat kompetitif zaman sekarang ini. Kalau saya tengok walau dalam bidang uh, KPI pun, guru contohnya kan, mungkin tempatnya yang dalam nak cari guru katakan dalam rm 7000 ribu tapi yang mohon ratus ribu. Jadi alangkah nikmatnya hidup ini kalau kita dapat bekerja dalam bidang yang kita minat dengan gaji yang kita suka, environment yang kita suka. Kadang-kadang kita kerja minat tetapi isu tadilah uh, bayaran tak simpel. Dah dapat pula kerja idaman tetapi environmentnya tak begitu menarik. Okey. Ada juga yang memang diterbuka. Okey macam adik rela tak kalau macam syarikat hantar anda sebab anda maru kan, dihantar ke luar negara? Bersedia? Tak sedia? Okey. Apa alasan tidak sedia untuk terbang keluar? Bisa misalnya kata, okey, pelajar baru ni, kita nak dia betul-betul fresh dan terima hanya teknologi dari Jerman contohnya. Sebab kalau dah dapat ilmu sini nanti, tak dapat absorb benda yang ni. Kita nak anda betul-betul pure dapat ilmu dari Jerman contohnya. Okey. Macam saya ni kan Dalam bidang pekerjaan ni Saya aspek ah, Dalam masa sama saya bekerja kan Saya dapat berluangkan masa Dengan family saya Hmm Biasa kita ni Ada pendapat kita sendiri Kita punya okay. situasi sendiri Macam situasi saya ni Daripada kecil Saya tak dapat Nak rasa bahagia sangat Dengan family Hmm So bila saya kerja ni Saya aspek Untuk masa pekerjaan Pendapatan yang saya dapat ni Saya boleh bagikan sekali Masa saya dengan family tu ah, Hmm Itu je So bila dia nak hantar Macam saya nak pergi Keluar negara semua Hmm jiwa saya memang nak nikmati setiap masa tu hmm. dengan family Itu je. Oh, terima dia jawapan yang begitu menyentuh jiwa ya. Ha. <laughs> uh, sebab lain orang lain dia punya kemahuan tu, ada yang kalau kita sebut luar negara semua tak sempat ceritanya dah angkat tangan dah sebab semua nak menimba pengalaman. Tapi ada orang yang betul-betul uh, uh, akarnya jiwanya dengan family. Itu uh, tu perbezaan generasi sekarang ni. Saya tengok berbeza. Lain orang lain dia punya karakter. Yang pertama tadi uh, saya dah sebut komunikasi, communication, uh, kemudian kompetensi, credibility dan C banyak termasuk C dalam bahasa Melayu tadi sebut tentang cinta, cinta kepada pasangan ke ataupun cinta dalam keluarga. Okey baik uh, jadi kalau anda jadi siang yang seperti itu, jadi memang saya kira agak sukar untuk ada syarikat yang nak terima anda sebab anda dah beri jawapan yang awal tadi memang ada tak sedia untuk dihantar training ya. Sebab ada training saya tengok uh, dihantar sampai sejauh ke tempat-tempat di Afrika, tempat di situ banyak center ataupun kilang mereka di situ, ataupun mereka ni nak dilatih dalam bahasa yang berbeza. contohnya Akmal, awak kena terbang ke India selama enam bulan ataupun ke Pakistan sebab company kita ada juga di situ. Ada yang mungkin terbang sampai ke Algeria, ke Senegal semua dengan bahasa yang berbeza. Okey, baik. Uh, jadi syarikat zaman sekarang yang saya tengok ada juga yang mencipta rangkaian antarabangsa yang cuba membina pengkalan. Walaupun hanya jual tudung. Tapi mungkin mereka banyak real aspek C yang lain. Iaitu collaboration. Uh, jadi itulah dia. Kesediaan kita untuk terbang comfort zone tu. Amat mencabar sikit lah ya. Okay. Daripada soalan yang saya terima juga di Twitter. Okay. Dia tak tahu apa dia minat. Walaupun dah masuk ke tahun akhir pengajian. Sebagai seorang pencari kerja. Biasanya kita dah memang rancang ya macam saya sendiri uh, sebelum masuk ke kampus lagi pun dah memang ada plan. Okey, kalau plan A tak ada, plan B tak ada, plan C. Tapi ada individu yang macam sentiasa dalam mood blur dan tak nampak masa depan. Dengan yang pertama, saingan yang sangat kompetitif mencabar. Yang kedua, dari segi uh, tak sempat ditambah dengan pandemik, tak sempat untuk upgrade skill kerana banyak secara online. Hidup ini uh, saya kira... 5% saja online, 95% memang kena practical dan betul betul kena hands on. Okey, dan saya sangat kagum dengan individu yang macam ada wawasan sendiri. Dia okay. ada ada prinsip dia, uh, nak kerja tapi saya rasa uh, macam awak tadi uh, nak kerja tapi nak ada elemen yang family oriented. Okey, ada yang belajar bidang ini hanya untuk ilmu dan wawasannya dalam bidang yang lain. Okey. Macam adik ni uh, belajar ambil kursus sains politik. Uh, tetapi minat tak kerja dalam politik Belum tentu uh, bidang perniagaan awak minat ataupun insurans apa takaful okey bermaksud uh, ada ilmu di kampus yang kita belajar untuk pengetahuan sendiri ada yang digunakan untuk kembangkan bakat dan ada juga yang digunakan untuk persediaan ya yeah? ada yang tak kerja dengan resume tetapi kerja berpandukan kepada skill saja yang minat dalam bidang perniagaan contohnya Okey, kita ada lagi uh, soalan kalau ada. Sambil kita bersantai. Sebab tadi, macam uh, Amal, uh, satu hari nanti, bila dah mungkin pandemik dah berakhir, semua COVID nanti dah tak ada. Mungkin awak ni bekerja, okay, awak ni tinggal di Malaysia. Contoh, berkahwin dengan wanita dari Vietnam. Okay, tinggal di Singapura. Dan banyak kerja di Thailand. Uh, dunia akan berubah seperti itu. Uh, jadi kita kena mempersiapkan diri kita dengan mobile. Dulu orang kata nak meeting mesti datang setempat ya. Zaman sekarang dengan online saja banyak projek yang terjadi hanya dengan online. So kemahiran itu amat penting dan kesediaan untuk meninggalkan comfort zone ataupun teknologi yang lama. Tengok macam phone sajalah. Ada phone yang memang sekejap je dah jadi lapuk kerana teknologi berkembang begitu maju sekali. Okey. Jadi uh, yang paling indah dalam hidup ini ialah memecahkan kebutuhan. Uh, bagi orang yang mungkin dia tak biasa, dia banyak menjadi pendengar yang baik tapi tak biasa untuk menjadi mungkin pengucapan yang baik. Uh, Tiba-tiba ada di kampus mungkin 50% online, uh, 50% lagi berapa je dapat bersemuka tak ada latihan. Tiba-tiba dipanggil untuk Zero. menjadi pemidatur di depan. Pasti gementar semua kan? Okey. Jadi uh, ketika awal umur-umur macam ni, yang paling penting sekali ialah perbanyakkan hadiri kursus. Ya, kalau ada kursus percuma kerajaan buat banyak-banyak ni, masuk je. Sebab di situ akan terbina satu yang pertama ialah networking. Daripada awak datang sini tiba-tiba awak boleh kenal banyak-banyak pihak. Kadang-kadang awak ni dipilih tak sempat orang tengok resume awak. Orang tengok awak punya eh dia ni nampak macam atlet lah. Yang mungkin membantu kita sebab syarikat kita ni banyak uh, pertandingan yang hebat. Awak atlet ke? Atlet. Ah, uh, atlet apa? Cuba teka. Nafal. Kita tengok fizikal kan? Ah, okey. Bowling. Rugby, betul. Bola. Lari. Ah, mungkin siap, mungkin kalau ada pihak yang berkaitan dengan bank ke yang tengok awak ni, ah dia tahu okey, dia ni berpotensial lah ya. Eh? Ah, untuk membina banyak-banyak sukan antara bank ke. Ah, okey, begitu. Okey, uh, ada soalan lagi pada Danfa tadi nak tanya apa? Itu kan? Sahabat dari Perkeso. Assalamualaikum. Assalamualaikum tuan. Okey, soalan saya uh, hmm. seperti uh, Cik Fedi Said Yahya sendiri hmm. orang kata 19 tahun berada hmm. dalam uh, TV3. itu adalah first company dan juga sebagai uh, a memang orang kata masa tu tidak menentu. Hmm. Okey, dan kebanyakan kita lihat alasan-alasan sekarang ni, okey, uh, kita punya pencari-pencari uh, kerja ni dengan alasan nak uh, waktu ofis saja 9 hingga 6. Hmm. So macam mana tuan Uh, menangani uh, orang kata menguruskan masa hmm. sendiri dengan keluarga okey yang dah punya empat orang anak uh, dan juga macam mana uh, membagi masa untuk diri life dan kerja okey terima kasih tuan terima kasih Okay, baik, uh, dalam hidup ini, ada orang yang kalau dia dah biasa kerja senang, kalau bagi kerja berat, dia akan demam. Ya, Dah biasa kerja senang, kalau dapat kerja berat, dia akan demam. Ada orang yang dah biasa kerja busy. Kalau tak busy, dia debam. <laughs> okay, macam saya ni, Messi sejak zaman kampus, zaman sekolah lagi, memang masuk. Pakai pertandingan, kalau tak ada pertandingan ke, tak ada aktiviti ke, cross club ke, saya akan jadi macam buntu dan stres. dah biasa move here and there. Dan saya ni seorang yang suka planning tau. Sebelum mewujudnya telefon, saya suka buat macam pekerja ataupun perkara yang perlu dibuat hari ini. Even kalau di zaman kampus pun, kalau esok nak teringin nak makan laksa di Pulau Pinang pun saya akan buat. Dan satu kepuasan kalau saya tengok, benda yang saya plan hari itu dapat tanda tick. Okey, hari ini jumpa pensyarah. Kemudian ada rekursus bahasa. Jadi saya setiap hari planning. Bila tengok dah selepas tahun ada file khas. Apa yang perlu dibuat hari ini? Apa highlight of the month? Okey, dalam bulan ni saya nak belajar memandu. Jadi bermaksud hidup kita sentiasa terisi dan ada macam-macam planning. Saya ni uh, sebab saya seorang wartawan sebagai pengacara TV, macam saya buat MHI dah 16 tahun, setiap hari saya akan jumpa individu yang berbeza. Okay, artis pun setiap hari, jadi bermaksud setiap hari saya akan jumpa 5 hingga 6 orang baru. Bermaksud banyak input yang saya terima daripada usazah, daripada orang yang mungkin dalam bidang industri kreatif, daripada macam-macam pihak. So dalam seminggu, berapa ramai saya jumpa? Mungkin dalam 30 orang orang baru saya jumpa. Saya jumpa usazah, jumpa kerabat diraja, jumpa itu dan ini. Bermaksud saya punya pekerjaan sangat berwarna-warni kerana pelbagai individu yang dapat saya temui. Jadi tidak rasa macam tertekan sebab kerja saya pun sebelum pandemik pun, okey, minggu ini terbang ke sana. Kalau dalam tak dalam negara keluar negara, sentiasa ada warna. Dan um, walaupun dah setengah tahun, tetapi saya masih ada perasaan tak sabar untuk bangun pagi untuk pergi kerja. Uh, orang bila tengok saya tengok ada yang status macam alah tensionnya kena kerja esok macam saya pula <laughs> walaupun dah 19 years setiap hari macam nak pergi ofis macam ada debaran yang seronok okey yang baru sampai ni ada uh, adik dah berkahwin belum pernah tak jatuh cinta pernah kan bila jatuh cinta ni apa yang organ mana yang paling bergetar jantung ke minda ke apa ya yeah? hati Okey, baik. Bila, sama juga dengan pekerjaan, dia kena ada hati dan juga vibes yang seronok. Macam ada orang nak pergi kerja macam, apa lah kerja, apa nak MC hari ni sebab tidak ada jiwa dalam tu. Okey, adik soalan dia. Rumah apa rumah yang paling gelap sekali? Rumah apa? Kita guna mic lah eh. Nak dengarkan jawapan. Yang warna biru ni nampak semangat eh. Okey, dari mana semua ni? Dari RPKL. Okey, baik. Uh, rumah apa rumah yang paling gelap? -1 -1 tak apa, tak ada jawapan betul salah. Uh. Uh. Rumah? Rumah kosong. Rumah kosong. Adik, apa jawapan dia? Yang ni cakap rumah kosong. Yang ni? Tak apa, jangan menangis. Okay. Sebab ni tak ada salah. ni tu kerja, santai, santai. Rumah apa? Lima saat. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Teka je. Rumah apa? Sebab tak ada jawapan tu salah pun. Dia hanya pendapat saja. Tak ada kenapa-apa eh. Hello, testing, one, two, three, hello. Pemanggil kita. Rumah apa agaknya? Rumah hantu. Rumah hantu, okey. Tapi kalau ikutkan kepada Rumi, jawapannya ialah rumah tanpa cinta. Uh, okey, rumah tanpa cinta. Baikkan ada rumah banglo hebat semua, harta banyak. Tapi asyik kena tampar je, kena bergaduh je. Tak ada cinta kan? Okey, bayangkan ada dalam rumah tu, tapi tak ada ibu ayah. Sepi, kosong. Tak ada. Anda masuk dalam satu syarikat yang besar, tapi... Semua orang boycott pulau bukan anda So tak ada cinta, macam mana nak kerja kan Okay, itu rumah sama cinta Okay, saya tanya pula kepada sebelah Okay, adik kat sebelah ni Saya gunakan mic ya, minta maaf Okay Okay Malaysian or Korean? Malaysia Ha? Malaysia Oh Malaysia, okay <laughs> Baik, kenapa dalam hidup ni kena jadi seperti matahari? Sebab... 0, 3, 0, okay, mungkin awak ambil bidang engineering, ya? Eh? Bidang apa ambil? Bidang grafik. Grafik. Ha. Uh, banyak bermain dengan alat uh, komputer ke ataupun banyak berdampingan dengan manusia? 0, 2, 7, 7. Okay, uh, jangan takut sebab ini bukan... Uh soalan uh, ini bukan ujian kalau salah pun buat bukan fakta ni tentang falsafah je okey kalau salah pun tak akan ditangkap oleh pak gad dengan risau jawapan ya uh, sebab sering orang Malaysia dia banyak macam takut salah 0, 2, 3, kalau saya di Indonesia semuanya saya pak saya pak saya pak I excitement tu ada okey dalam hidup ni kenapa kena jadi macam matahari 0, 3, 4, uh, sebab apa Simple-simple je, teka je apa, tak apa kehidupan okay, selalu ada maklamat Okay Hmm, okay, sebelah tu Kenapa kena jadi seperti matahari, sun? Okay, kenapa? Um, dia menyelah Ya? Yeah? Menyelah Menyelah, okay, tak ada jawapan yang salah semua betul Tetapi, kenapa jadi matahari? Kerana matahari tak pilih siapa pun untuk disinari, betul tak? Uh, Melayu, Cina, India, KLCC, Kampung Baru, semua akan dapat matahari yang sama. Okay, kenapa kena jadi seperti hujan? Saudari? Ah, uh, okay. Kenapa kena jadi seperti hujan? Ini ada kaitan dengan karya. Okay, kenapa kena jadi seperti hujan? 0, 2, 4, tak apa, terkeja. Dalam hidup ni kan, kenapa kena jadi macam hujan? Rain. Kenapa? Kenapa? Kalau malu boleh whatsapp. Tak apa dalam sesi ni tak ada salah betul. Kita dah suka-suka nak tahu jawapan je. Kenapa kena jadi macam hujan? Okey boleh bincang dengan kawan dalam masa lima saat. Lima, empat, tiga, dua, satu. Okey dah kan? Okey silakan jawapannya. Okey, satu, dua, tiga. Jawapannya? Zero, two, eight, tak perlu nanti bagi tahu pihak kawan kawan sebelah. ya. Okey, sebab hujan kan dia jatuh banyak kali. Sama seperti dalam bidang pekerjaan, kena falling in love banyak kali dalam pekerjaan. Okey, sebab hujan jatuh cinta berkali-kali. Okey, let's anda hari ini kerja. Minggu depan, ayam bosan bila lah nak habis kerja ni macam. Kerja ni benda yang berat. Eh? Tapi kalau macam hujan, dia jatuh banyak kali kan hujan bermaksud minggu depan jatuh cinta dengan kerja yang sama awak kerja apa contohnya ketika awak kerja engineer bulan depan tahun depan mesti lagi falling in love dengan kerja nampak office dia macam wah wow, macam falling in love again ok itulah dia mungkin agak berat sikit dengan hari ni saya faham tak apa itu dia konsep dia yang tadi yang pertama rumah yang gelap kena ada rumah tu kena ada cinta yang kedua matahari sebab bersinar dan tak pilih siapa pun untuk disinari. Ada tak matahari yang dia pilih-pilih? Ha, ni orang jahat tak boleh kena matahari. Tak ada. Semua akan dapat limpahan yang sabar. Okay. Uh, saya tanya siapa lagi ya? Supaya dapat. Okay. Uh, yang tadi di belakang ya? Ha, Okay. Boleh ya? Itu coach ke apa? Bukan ya? <laughs> okay. Baik. Soalan saya. Apakah mesyuarat yang paling bahaya sekali? Pada nanti bila dah bekerja, kita banyak meeting semua kan? Apa mesyuarat yang paling bahaya sekali? Mesyuarat dengan datuk. Mesyuarat dengan datuk? Kenapa uh. bahaya? Uh. Ke barang kaliannya, tak tahu. Oh ya, yeah. disanya datuk eh. Kalau datuk, ni ada pekerja ni kita bahaya mesyuarat dengan datuk ni. <laughs> Okey. Mesyuarat yang paling bahaya kita mesyuarat dengan Datuk. Tapi jawapan dia bab masa agak terhad. Jawapan yang ringkas dia. Mesyuarat yang paling bahaya ialah mesyuarat ada dua. Satu, mesyuarat sebelum mesyuarat. Yang kedua, sele, mesyuarat selepas mesyuarat. Faham tak? Okey. Adik nama apa tadi? Ya? Hanafi. Yang perempuan di belakang nama? Jacqueline. Oh, saya dengar macam Priyanka. Bukan betul, ha? Eh? Okay. Radhi. Ya? Yeah? Radhi. Ya, r a d h i Oh, Radhi. Oh, Radhi. Okay, baik. Okay, let's say Hanafi meeting dengan Radhi. Okay, sebelum meeting, awak dah meeting dulu. Jadi nanti dalam meeting ni, kita pastikan Hanafi tu biar dia terima alasan dia. Biar dia jatuh. So, sebelum sebelum meeting, dah ada meeting dah. Eh, nanti, uh, make sure kita bantai Hanafi kau kalau meeting eh. Make sure tau. So, bila mau meeting, dia ada meeting. itu meeting yang bahaya, betul tak? Bukan meeting yang datuk. Lepas tu, meeting yang kedua, after meeting. Kita dah settle semua, ada segi soalan dalam meeting ni? Tak ada? Okay, semua, thank you. Bila dah keluar, sebenarnya kan, uh, Radi itulah yang menjadi punca kita rugi dalam syarikat ni. Uh, baru dia meeting kemudian, baru dia cipta tu. Uh, jadi, sebab itu, dalam pekerjaan ni, perlu ada kekentalan, perlu ada kemahiran dan juga perlu ada pelbagai persiapan sebab macam-macam boleh terjadi. Okey, itu di sebalik cerita kita untuk hari ini. Sebelum kita berpisah ada lagi soalan untuk anda semua. Uh, sebab ada yang takut malu-malu jangan malu-malu. Okey, uh, dalam bidang grafik tadi sama. Engineering. Automotif. Okey, memang betul-betul minat automotif ya. Eh? Okey, bermaksud jiwa awak ialah automotif. Tiba-tiba Hanafi kena kerja sebagai makeup artist, nak tak? Tak minat, eh? Ah, ha, bermaksud, semua orang akan mencari arah dia. Semua orang ada angin yang membantu. Okey, dia tengok dia punya... Dalam jiwa kita ni kena ada macam elektrik. Okey, Hanafi, tengok macam otomotif kan? Tiba-tiba awak... Sudi tak awak kalau ada syarikat ambil awak kerja? Nak hantar awak sampai berlatih di Jerman, contohnya? Nak? Okey, sedia untuk dilatih dengan kemahiran baru bahasa Jerman semua sedia uh, sebab jiwa awak ialah automatik riba Hanafi dapat satu tawaran untuk menjadi artis pelapis K-pop nak tak bayarannya mahal nak maksud awak kena akan dibedah untuk bagi muka nampak K-pop sikit lepas tu kena berlatih menari dan kena buat kena hari-hari kena berlatih menari je bayarannya cukup-cukup lumayan nak Oh, tak nak juga. sebab bukan jiwa. Sekalipun diumpan dengan waranggit yang mahal. Okey, berbanding kalau kerja di bengkel otomotif, gaji so-so je, okey. Tak nak jadi gratis K-pop tu, sebab tidak ada jiwa. Jiwa ni yang menjadi listrik ataupun elektrik kepada pekerjaan. Radi nak jadi apa? Penyanyi. Tak dengar, ya? Grafik. Ha, uh, bermaksud kalau ada peluang-peluang nak buat grafik apa-apa semua ni, carilah Radi Enterprise. Contohnya kan? Di situ jiwa dia. Awak tak minat jadi backup vocal artis? Tak minat eh? Ataupun penyanyi di majlis kenduri kahwin ke tak minat? Uh, Okey. Jadi tidak ada jiwa di situ. Jadi kata kuncinya ialah jiwa, keberanian, uh, persona dan segalanya. Okey, saya tengok uh, orang yang kerja dalam bidang otomotif ni, dia jarang bercakap betul tak? betul tak? Eh? Dia banyak bercakap dengan uh, kemahiran mesin dia dan perancangan dia. Okey, eh uh, masih terhad ada lagi soalan nak ditanya sebelum kita berpisah untuk sesi kali ini. Okey, silakan. Chinawal. Right. Uh, minta maaf, saya ada soalan. Okey. Okey, saya datang daripada generasi Y lah khususnya hmm. kan. Hmm. Okey, jadi kebanyakan ibu bapa, golongan ibu bapa bayar saya yang umur 20-an ni kebanyakannya atas 40-an. Hmm. Ha, faktanya lah. Okay, jadi sekarang ni di masa sekarang ni kita tak boleh memilih pekerjaan khususnya uh, remaja dia lebih cenderung untuk memilih pekerjaan berdasarkan minat tapi kebiasaannya berlaku uh, conflict of interest lah iaitu percanggahan uh, di antara minat dan juga keberkatan ibu bapa sebagai contohnya uh, saya beri contoh kalau saya lah kan contoh saja kalau saya ingin meneruskan dalam perniagaan tapi tidak dipersetujui ataupun uh, ibu bapa tu tarik muka lah. mm -hmm. Dan dalam Islam, uh, kita percaya, uh, saya rasa dalam setiap agama lah, tak kisah Islam ke uh, ataupun apa-apa, kita kena hormat ibu bapa kita untuk dapat keberkatan. Tanpa keberkatan dan reda, kita takkan berjaya. Jadi soalan saya, Abang Fetri, bagaimana kita hendak, nak kata meyakinkan pun susah juga sebab ibu bapa zaman sekarang ni mereka ada bukan ego tapi mereka ada hak untuk uh, menentukanlah juga uh, masa depan anak mereka kan tapi mm -hmm. sebagai hak individu pula kita rasa kita tak mampu untuk teruskan kejaya yang bukan minat kita. Jadi ada cadangan ataupun solusi dari pandangan uh, Encik Fitri lah. Terima kasih. Okey terima kasih kepada Naufa yang berani bertanya soalan begitu. Tahniah untuk dia. Sebab bukan senang nak tanya soalan kan. Okey baik uh, tadi saya tanya apa mesyuarat yang paling bahaya dan payah? Okey antara mesyuarat yang paling payah ialah mesyuarat dengan ibu bapa. terutama ibu bapa yang macam garang dan ada dasar untuk menutup pintu. Bercadangan pun, no. No, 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 no. no. Naufal, no esok kahwin. Esok ni. Rade, esok kahwin. Eh? Maksud ibu bapa yang macam tak boleh langsung berbincang. Apa? Tolong apa? Tak mau. Jadi, maksudnya, tidak ada langsung ruang untuk berbicara itu. Bermaksud, yes, yes. No, no. Jadi, bertuahlah siapa yang ada ibu bapa yang macam memahami dan juga ada dan ataupun ada perbincangan. Okey. Uh, sengorang anak dia dah bentang. Macam ni ayah, saya nak kerja macam ni. Macam ni, macam ni. Dia explain lah. Tapi bapak cakap kata, no. Okey. Kalau jadi kisah begitu, anda cuba dapatkan bantuan daripada pihak ketiga. Sama ada orang yang rapat dengan ayah untuk memberi dia fahaman tentang kerja tu. Sebab saya pernah juga jumpa dengan masa Zaman tu lah awal 2000. Masa tu kita baru guna phone kan. Yang lain ni semua muda-muda lagi. Lahir tahun berapa? Lahir tahun? Ya? Yeah? 98. 98 saya tengah SPM. Bermaksud 2000 tu baru orang guna phone kan. Sebab ada juga masa tu ada makcik ni dia tak biasa dengan phone. Dia kata phone ni apa nama? Dia cakap yang ni container tau. Bukan phone. <laughs> Bermaksud dia tidak berada di zaman dia. Ada ibu bapa yang early 40, ada ibu bapa yang mungkin dah 70, yang mungkin tak kisah ya. Itulah saya kata, antara yang kritikal pada peringkat awal ni, ialah bermesyuarat. Dia dapat offer kerja, uh, otomotif, tapi kilangnya tu berpengkalan katakan di Bangladesh. Kan? Mak bapak kata macam, eh janganlah macam, ok. Jadi itu antara meeting yang paling payahlah, meeting dengan ibu bapa sebab ada yang tidak reda. Tetapi uh, bila dah tak reda, macam tak ada komunikasi yang bagus, bermaksud bukan sekedarlah ya eh? sebab kita bimbang ibu bapa yang tak suka ni akan macam hari-hari dia akan mungkin mendoakan ataupun tercakap benda yang tak sepatutnya untuk anak-anak jadi the best thing ialah always standby dengan plan A, plan B dan plan C. sebab kadang-kadang dia dapat kerja impian tapi parents tak happy. Sebab tu saya kata rumah yang paling indah ialah rumah dengan cinta. Okey, awak dah dapat kerja impian dekat office sama yang kata Tahniah Nafa, wah ini berpotensi. Bakal GM ni, bakal kerja yang cemerlang. Balik ke rumah, sampai je ke pintu mak kata. Pukul 11 pun balik, eh? keluar sekarang. Maksud, dah balik ke rumah, rumah patutnya jadi tempat yang penuh dengan cinta, attraction. Jadi bila masuk rumah macam, kerja happy tapi rumah tak okey. Ada orang di rumah macam okey. Di rumah macam mak penyayang, mak Radi. Radi, sangat comel. Hari-hari mak puji cantik kan. Bila masuk office macam, semua orang bekerja macam pulau kan. Tak ada teamwork kan. Yeah? Asyik meeting sebelum meeting, meeting dan selepas meeting. Bermaksud, ya. Yeah. Jadi kalau tempat tu banyak duri, kita tak boleh hidup. Okay. Okay. Tadi macam tadilah, seorang graduan dalam bidang otomotif, tapi dipaksa bekerja sebagai makeup up artist. ya yeah? Gaji lumayan, empat kali ganda, nak tak? Tinggalkan bengkel otomotif, masuk ke dunia solekan, nak tak? Oh, dia tak nak eh. Gaji empat kali ganda tak nak. Tak apa kita boleh suruh awak untuk jadi makeup artist sana. Ataupun jadi macam uh, fashion designer, nak. Nak. Hanafi tak? Tak nak. Oh, ini jiwa dia kental lah. Diuji, uh, diracun dengan macam-macam duga dugaan, dia tak nak. Uh, bermaksud uh, setia dengan prinsip tetapi berani berubah dengan tekanan semasa. Okay, dah dapat baru kerja dua minggu tiba-tiba macam uh, mak sakit ke orang tersayang sakit ke terpaksa juga lupakan. Sebab ada juga sahabat saya yang tinggalkan media prima dapat offer yang bagus-bagus tapi tiba-tiba uh, ibu sakit. Kalau Hanafi dapat kerja di Jerman tapi ibu mulai sakit. Nak terbang tak ke Jerman tu? Uh, kadang big dream tapi ada tekanan semasa yang menghalang impian dan cita-cita. Jadi hari ini jangan bimbang sangat tentang kerja sebab hari-hari macam-macam boleh berlaku. Doakan hari-hari dapat satu kejutan manis. Ya, hari-hari saya memang doa dapat kejutan manis. Kadang-kadang small thing uh, kita boleh enjoy. Contohnya macam adik nak makan kat sebelah. Bila nak bayar je ada orang bayarkan. Adakah itu kejutan yang manis? Okay. Awak pergi dah balik kampung. Tiba-tiba dapat Uh, surprise dari Radi contohnya dia hantar the, the most delicious muruku in the world yeah, uh, kejutan manis so macam-macam kejutan manis boleh berlaku dalam hidup okay, macam adik datang hari ni kan tiba-tiba macam tak ada kejutan yang sesuai mana tahu tiba-tiba ada seorang petugas yang berkenan tengok awak uh, macam seorang klien uh, saya tu dia seorang wanita yang rajin kerja tak sempat cari jodoh tau umur dah 40 perempuan jadi dia tetap mahukan kepada jodoh Suatu hari itu dia pergi ke umrah Dia terjatuh pasport tau Tiba-tiba orang yang ambil pasport itu Macam uh, bertembung mata Dan dia married later nah, Maksudnya sebab hanya jatuh pasport je Jangan takut dengan kejatuhan Itu mungkin sebab anda Jatuh cinta, dapat cinta yang baru okay, Macam Hanafi Tiba-tiba uh, macam Turun lift ke apa, turun escalator ke Tiba-tiba terjatuh kan Tiba-tiba sebab tu awak terkenal dengan seorang putri raja contohnya. <laughs> maksudnya Zero. jangan takut dengan kejatuhan sebab dari situ akan ada satu banyak momen baru yang akan muncul. sebab hidup ini adalah sebuah campus. Walaupun dah tak masuk college dah apa semua, tetapi masih lagi dalam campus. Okey, mana tahu hari ini Naufal berbincang apa? -apa? Ada orang tertarik dengan awak, cara awak bercakap ke? Nanti dia dapat kerja dari situ. Kadang-kadang journey tu, kadang-kadang uh, destinasi tak best. Pernah tak awak pergi bercuti, macam tak best langsung lah. Macam lima orang ni pergi bercuti, nak makan apa? Entahlah ikut kau lah. Kau nak makan apa? Aku tak kisah. Bila dah order, aku tak nak ni, aku tak makan ni. Dah bergaduh. Eh? Uh, akhirnya makan, makanan segera je. Percutian pun jadi tak best sebab semua orang macam buat pala sendiri. Kadang, kadang destinasi tu tak best tapi journey itu yang best. Uh, okay. Journey. Jangan destinasi tunggu dulu. Yang penting ialah journey. Proses untuk mendapatkan suatu impian. Zero. Okay. Last soalan sebelum kita wrap up. Dah hampir sejam. Uh, ada sesi lain selepas ini. Hanafi nak sembahana? Tak ada? Tak ada? Okay. Sebelah Hanafi nama apa? Zero, three, three, Yang grafik ni nama apa? Ya? Afiq. Syafiq. Nama? Syafiq. Okey, apa kebimbangan anda tentang kerja? A, tak dapat kerja. B, kerja yang tak minat. Kerja yang tak minat. Kerja yang tak minat. Okey. Persaingan rasa segi tak? Yeah. <laughs> Okay, satu tips saya nak bagi. Kalau kita berbincang ke mesyuarat ke, dalam hidup inilah jangan ambil terlalu masa yang agak lama untuk kita memberikan jawapan. Okay. Uh, sebab kadang-kadang dalam kita memikir tu orang lain dah rebut peluang tu. Uh, kalau boleh sentiasa gilap kemahiran untuk komunikasi. Boleh ya Rafiq ya? Uh, minta maaf kalau saya bergurau hari ini. Nanti jangan marah-marah ya. Kita just uh, berseloka saja. Terutama Hanafi yang banyak sebut nama dia hari ini kan. <laughs> Sebagai contoh, saya bawa yang paling depan okay, Saya doakan semoga yang lain Mendapat pekerjaan yang diimpikan Dan jangan takut Sebab rezeki itu tetap ada Umpama cahaya matahari Matahari tak pilih siapa pun untuk disinari Semua orang ada peluang yang sama Yang paling penting kita kena uh, upgrade skill Dan Kena upgrade hari-hari Supaya dapat satu Macam hujan Hujan falling in love in many times Hujan jatuh cinta berkali-kali dan matahari sentiasa bersinar untuk anda. Kadang-kadang, subuhkan matahari yang macam bersih gelap. Fajar. Tetapi, matahari akan berakhir dengan gelap juga. Tetapi, senja yang begitu indah sekali. Sehingga bertemu lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.